dengan senyuman, gerung yang manis. Saling menjadi tanda bahagia. Inilah pasangan mempelai pada sahabat kita, Afiq dan Asia, Tuan Rokok. Yang berbahagia, Tan Sri Puan Sri, Datuk Sri, Datuk Sri, Datuk Datuk, Datuk Datin, ahli keluarga, kedua-dua belah pihak, kata lelaki dan juga perempuan. Seterusnya, Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Allahumma alif bainal arusaini kama alafta bayna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zawjatihi mutahharat ridwanullah ridwanullahu alaihim ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ramai-ramai terbang tinggi, lebih tinggi. Bersama kita memohon ilahi agar mempelai diberkati dan diredai. Okay, sekali lagi saya ucapkan kepada tetamu yang baik hati tiba, selamat datang, jemput masuk dengan malu dan segan. Kalau pak duk perempuan tu jangan risau, kat dalam masih ada lagi tempat kosong, disediakan tas untuk tetamu pada hari ini.